Bana. Bana. Okul bana. Kepata saya. Kepata saya bana. Kepata saya. Sana kepata kamu. Sana. Ona kepata dia. Kepata kita. Kepata anda. Onlara kepata mereka. Kepata bu. Mesela örnek conto. Cintako. Kepata bu. Orhan bu. Kepata bu. Teman bu. Teman bu. Kepata niye? Dia. Dia çünkü yani o. Kepata kami. Bize. Bize. Size kepadan kalyan. Onlara kepata mereka. Benim. Benim. Senin. Onun. Bizim. Sizin. Onlar. Kepunya saya. Punya ku. Milik. Senin. Kepunyan kamu. Punya mu milik mu. Kepunyan dia. Milik dia. Milik niya. Onun. Kepunyan dia. Milik dia. Milik niya. Bizim. Kepunyan kita. Punya kita. Milik kita. Sizin. Siz. Kepunyan anda. Kepunyan kalyan. Punya kalyan. Milik anda. Onlar kepunya mereka. Punya mereka, milik mereka. Okay. Benimle. Yani benimle. Bersama. Benimle, seninle, onunla, bizimle, sizinle, onlarla. Bersama saya. Dengan kamu. Bersama dia, bersama kita, bersama anda, bersama mereka, bersama kami, bersama kami, bizimle, bersama aku, benimle, aku, ben, kamu, sen, seninle, dengan seninle, dengan bu, onlarla, bersama mereka. Bakla. Okay. Ben de disaya yoku. Sen de dikamu. Onda. Onda. Dia. Dia. Onda. Di dia. Biz de dikta. Siz de dianda dikaliya. Onlar da dimereka. Dimerek onlarda. Ben de, sen de, onda, biz de, siz de, onlarda. Ben de, sen de, onda, biz de, siz de, onlarda. Benimle, seninle, onunla, bizimle, sizinle, onlarla. Benden. Dari saya, daruku. Benden, senden, ondan, bizden, sizden, onlardan. Benden, senden, ondan, bizden, sizden, onlardan.